I'm Daniel, and welcome to my YouTube channel. Welcome back. And it's been a while kita tak buat vlog. And now I'm heading to Selayang. Before that, I'm going to become my friend Otul, and we head to Selayang lah. Before that, please make sure that you do subscribe to our channel, like this video, and yeah, follow to our journey today. Let's go. Minum mana? Sama dia je. Dah risau. Babi ngam-ngam tepi aku, dia matikan lampu. Tadi kan dia on lampu. Sampai tepi dia matikan. Betul sebab tak order tak dapat ni dekat depan ni. Pandai potong pula. Oi, amoi tu pandai usia pula je. Ni lori sebelah je. Tadi kan? Depan lah. Awak lah. Saya tak bagi. Ha ni. Ambil petak terus. Main game banyak kan. Nasib baik tu. So tak ada. Ni mata klik. Minum mana? VCD. Man, nak mana? Dua ibu tampak lah. Balik rumah bawa. Oh, kena. Buka kasut, mana loncat pakai kasut? Alah, tadi set dia. Lepas. Bawah. Eh, pun tak bawah kan? Bodoh lah. Oh, bodoh. Have a good time. Nih, aku record sini ni. Alah, batalik. Lancar balik. Aku tak sempat nak record lagi. Ya, bodoh. Gila. Hutang. Peking lah. Mamanya yang tahu ni. Pandai buat cinematic pula. Aku nak terkencing bodoh. Tadi aku turun bawah tu dah betul lah tadi. Tadi ada tanah nak bagi.
Super King. Oi lah. Ha, Super King. Super King, Super King. Oh, first time. Kak, Otul beli iPhone baru. Aku je pro. Cakap. Dia sekolah rendah je, ujung tahun je dekat Dewan. Nobody can beat me. Mana man? Oh itu. Punya banyak naik kan. Sembilan. Waduh, tak tahu. Tahu? Dia nak, dia nak ajak mau ni. Di mana ya, terus? Eh, bukan. Eh, betul. Eh, betul. Bel. Jiban, kata tak? Di bumi tadi tu, macam mana dia boleh buat? Macam mana dia boleh kata? Ayaw. Hoy, LC ni ni. Jadi naik mood kau ni lah. Tengok.